Adakah anda ingin membeli walkie-talkie tapi tak tahu bagaimana nak memilih? Terlalu banyak info yang anda dengar daripada kawan-kawan dan anda search dekat internet sampai anda naik pening? Adakah anda seorang Malaysian preppers yang ingin mencari walkie-talkie untuk prepping? Jika ya, inilah video yang anda cari-cari selama ini. Tonton video ini sampai habis kerana video ini bukan sahaja dapat membantu anda untuk memilih mana sesuai dan mana terbaik untuk membeli, bahkan dapat mengelakkan anda daripada kerugian beratus-ratus ringgit. Assalamualaikum. Hai semua, selamat datang ke channel saya. Bagi yang baru, jangan lupa like dan subscribe channel saya. Pada hari ini saya ingin membuat satu video tentang panduan untuk membeli walkie-talkie. Sebenarnya walkie-talkie ini adalah salah satu daripada jenis radio transceiver, atau kadang-kadang kita dengar nama Melayu dia radio komunikasi, radio dua hala, two-way radio yang biasa yang diiklankan. Okey, untuk makluman, ada 3 jenis radio transceiver, iaitu satu adalah base station, 2 adalah mobile rate, dan yang ketiga adalah jenis handheld atau lebih dikenali sebagai walkie-talkie. Okey, tanpa membuang masa, kita terus jam kepada tips yang pertama. Tips yang pertama adalah cari walkie-talkie yang cover frekuensi UHF 446 MHz ke 447 MHz. Saya ulang, 446 MHz ke 447 MHz. Frekuensi ini lebih dikenali sebagai PMR 446. So kalau tengok spesifikasi radio yang dijual, kadang-kadang ada serta radio yang akan tulis PMR 446. Ini salah satu contoh spesifikasi radio. Yang ni model Yaesu FT60R. So kalau tengok dekat situ, RX tu adalah signal radio yang diterima dan TX tu signal radio yang dipancar. So kalau tengok dekat sini, RX tu yang dia receive tu 137 MHz sehingga 520 MHz. Similarly untuk yang transmit 430 MHz hingga ke 450 MHz. So kalau tengok dekat sini, both receive and transmit dia memang cover frekuensi 446 MHz sehingga 447 MHz. Okey. Tips yang kedua adalah cari yang ada battery casing. Okey. So kalau tengok dekat dalam contoh gambar ni, ini adalah, tapi ini bukan radio bukannya walkie-talkie yang UHF lah. Ini adalah VHF, dan kalau boleh tengok kat sini, ini ada battery casing di mana kalau bateri habis, so kita boleh gantikan dengan bateri saiz AA. So dia sangat membantulah, sebab dalam situasi yang kritikal, kadang-kadang bateri habis. Kadang-kadang kita tak tahu mana nak cari punca kuasa. Kadang-kadang radio yang kita beli tu dah terlalu lama, sampaikan bateri pun, yelah, bateri kan dia ada expectancy life dia semua kan, dah lebih 4-5 tahun bateri pun dah rosak, and then tak ada available dekat pasaran bateri untuk model tu pun dah discontinue. So kalau ada bateri casing, so kita bolehlah pakai bateri casing untuk menggantikan bateri yang sedia ada. Okey, tips yang ketiga adalah cari yang simple dan tak ada keypad. Benda ni susah. Benda ni memang susah sebab kebanyakan radio dia datang, walkie-talkie ni dia datang dah siap ada keypad. Kalau yang tak ada keypad tu, contoh macam BF Bofeng BF888S, kalau boleh tengok dekat sini, dia memang tak ada keypad. Jadi kenapa saya kata kalau boleh tak payah ada keypad? Sebab radio ni bila dia terlalu banyak sangat butang, bagi orang yang mahir tak apa, bagi orang yang jarang-jarang pakai, dia pun terlupa macam mana nak setting, ataupun bagi kepada anak ke, bagi kepada isteri ke, bila dia tengok keypad terlalu banyak, dia pun akan jadi pening.
So kalau boleh tak ada keypad is the best. Tapi masalah sekarang ni bila kita beli, saya tengok kebanyakannya yang Bofeng yang watt transmit dia dalam 5 watt, 8 watt, semua ada keypad. And then dia cover biasanya bukannya UHF saja, dia ada UHF dengan VHF. Itu tak kisah as long as dia ada UHF. Sebab bila kita nak pakai untuk emergency ni, kita nak pakai yang UHF yang cover frekuensi 446 MHz ke 447 MHz. Okey, bila kita beli radio yang tak ada keypad ni, walkie-talkie yang tak ada keypad ni kan, kita kena beli sekali dengan dia punya data kabel dan software lah untuk memasukkan frekuensi. Maknanya kita gunakan laptop ataupun kita gunakan komputer untuk masukkan frekuensi dalam walkie-talkie. So kena beli kabel sekali. Tapi kalau tak nak pening kepala, senang saja. Biasanya penjual ni, seller yang dekat Malaysia ni, dia boleh masukkan frekuensi sekali. So tak kisah beli yang tak ada frekuensi. Apa ni, maksud saya tak kisah beli radio yang tak ada kabel, suruh seller tu masukkan frekuensi siap-siap dekat dalam walkie-talkie tu. So you hanya pakai sahaja, tak perlu fikirlah nak set frekuensi ke apa ke, sebab penjual dia sudah setkan frekuensi dekat dalam tu. Baik, tips yang keempat adalah cari yang senang untuk di-charge semula, seperti guna USB-C kabel ke. Okey, cari yang senang macam tu. Sebab apa? Bila kita dalam keadaan survival, dalam keadaan tengah critical, dalam keadaan yang tengah emergency, bekalan kuasa tu menjadi satu isu yang sangat penting. So sekarang ni sebab kita ada handphone dan kita boleh charge handphone kita menggunakan USB, menggunakan power bank, dan ada certain handphone yang kita boleh transfer kuasa daripada handphone tu pergi ke handphone yang lain kan. So kalau cari walkie-talkie yang charge pakai USB kabel sahaja, so itu memang dah sangat-sangat terbaik lah. Maknanya orang kata apa tu, dia lagi memudahkan kita untuk mengecas. Sebab contohnya kan, kita berada di pusat penempatan sementara ke apa kan, mana nak cari wall plug untuk nak cas. Silap-silap dekat situ pun tak ada tempat nak cas untuk wall plug. So kalau ada power bank, ada solar panel untuk mengecas power bank, so dia bagi banyak-banyak advantage kepada walkie-talkie yang nak charge pakai USB kabel sahaja. Baik, tips yang kelima, beli last sekali. Maknanya dalam preppers, barang-barang untuk nak beli barang preppers seperti makanan ke, ubat-ubatan ke, beli shelter, beli kemah ke apa kan, beli yang tu dulu. Walkie-talkie ni beli last sekali. Kenapa saya cakap last sekali? Sebab walkie-talkie ni dia macam handphone. Hari ni dia yang paling canggih, lagi 1 tahun akan keluar model yang lagi canggih daripada yang tu. Dan lagi 1 tahun lagi canggih daripada yang tu. Bila dah lagi canggih, radio-radio lama ni, walkie-talkie yang lama-lama ni, dia akan discontinue. Tengok contoh dekat sini, ini adalah contoh ICOM V8 yang saya gunakan antena teleskopik. Boleh tengok kat sini. Yang ni kalau pakai antena macam ni, dia boleh pergi dengan lebih jauh lah. Ini salah satu contoh lah. Maknanya bila walkie-talkie tu keluar, bila dia dijual, maknanya dia datang sekali dengan aksesori. Apa semua dia dengan aksesori, datang dengan bateri third party, bateri yang original. Benda ni kena beli masa beli radio tu. Sebab apa? Bila tahun yang akan datang, lagi satu akan datang, yang lama-lama dia akan discontinue. Dan harga dia bukan murah. Kalau macam brand Bofeng mungkin lah boleh dapat dalam 200, 300. Tapi kalau brand mahal macam ICOM, macam Yaesu, macam Kenwood, harga dia bukan murah-murah. Tips yang keenam adalah beli yang boleh setting low power dan juga high power. Kenapa saya sebut kena ada setting low power dengan high power? Kebiasaannya orang kalau nak cari walkie-talkie, dia akan cari kalau boleh power yang lagi kuat, lagi better.
Macam sekarang ni ada yang normal, kalau model Bofeng lah kan, normal dia punya transmit dia adalah dalam 5 watt. Yang terbaru, yang terkini ada yang 8 watt, ada yang 10 watt. Memang betul kalau pakai yang model tu, maknanya bila kita transmit tu kan, dia boleh pergi lagi jauh. Memang betul. Problem dekat situ adalah bateri pun cepat habis lah. Bila bateri cepat habis, jadi kita punya masa untuk bercakap, masa untuk komunikasi itu akan jadi lesser, akan lagi jadi makin berkurang. Jadi bila dalam keadaan situasi yang sukar, ada kalanya kita kena berjaga-jaga dan kita kena conserve power dekat dalam bateri. So kita hanya akan pakai bila perlu sahaja. So kalau let's say lah kita tengah ada nak buat komunikasi jarak yang dekat, boleh pakai low power. Kalau yang komunikasi untuk jarak jauh, baru pakai high power. So penting nak tengok low dan high. Itu sahaja 6 tips yang ingin saya kongsikan dengan anda semua. Sebenarnya banyak lagi yang saya ingin katakan tentang cara untuk memilih radio walkie-talkie, tapi kalau saya cerita semua, nanti anda semua pening kepala. Jadi video ni saya buat khas untuk newbie sahaja. Maknanya orang yang tak tahu apa-apa pasal radio dan nak beli radio. Jadi sekiranya anda ingin mengetahui dengan lebih lanjut tentang cara-cara untuk memilih radio, tonton video saya yang seterusnya. Link ada kat bawah. Sekian. Terima kasih. Assalamualaikum.